bermaksud orang yang sentiasa sentiasa mendekatkan dirinya dengan Quran. Tak semestinya hafiz. Para ulama pun tafsirkan, tidak semestinya hafiz itu Al-Quran itu hanya untuk orang-orang yang hafiz, iaitu hafal, ingat Al-Quran. Tak. Di antara mereka kita dapat lihat bahawa di antara mereka yang mana Rasulullah SAW telah menggelarkan mereka juga Ahlul Quran, yang mana mereka bahkan ada di antara mereka tak pandai baca Quran. Dia tak. Dia bila baca Quran tergagap-gagap. Tapi itu juga Rasulullah pernah gelarkan Ahlul Quran. Pasal dia tak putus-putus berusaha untuk mempelajari Al-Quran. Walau dia menangis, saya tak boleh huruf ra, tak boleh sebut lah huruf ra, si ra. Dengan Melayu je pilih, Arab pun pilih. Sebab itu yang Imam Ibnul Jazari dia siapkan apa? Matan ataupun sebuah rangkap-rangkap baik-baik syair yang menerang mengajarkan kita tentang makharijil huruf. Untuk kita baca ke? First kali untuk orang dia dulu belajar balik sebenarnya. Untuk kaum Arab tu sendiri. Maknanya ada juga orang Arab yang pilat cakap Arab. Arab sama Melayu pilat cakap Melayu. Saya belum makan. Saya. Lapa. Mana ada saya? Saya. Betul? Ada di antara mereka yang pilat. Orang Melayu pilat cakap Melayu.